tadi ada soalan yang tanya sama ada kerana akaun tabung harapan akan di tamatkan pada akhir tahun, adakah ini bermakna bahawa potongan gaji menteri sebanyak 10% pun akan dihentikan? Saya dapat maklumat ialah bahawa potongan itu gaji tidak disalurkan kepada tabung harapan tapi terus balik kepada hasil kerajaan. So sehingga saya dapat arahan lain, gaji akan terus dipotonglah. Kecuali melainkan ada arahan bahawa kerana tabung harapan dihentikan maka potongan itu gaji pun dihentikan. Tapi kerana saya tak dapat apa-apa arahan, saya rasa potongan akan terus dijalankan. So itu soalan peribadi ke atas saya dan juga menteri dan timbalan menteri. So nampaknya tak ada berita baiklah. So, untuk menteri-menteri dan timbalan.